Dah jangan usik eh. Tengah pun jangan tekan. Sebab tekan nanti dia lari, dia punya blur semua dulu. Dia pusing lah. Thank you.
Tuntas.
Kita selalu
Thank you.
Yo, Rin. Yeah.
Bagi bola susah dia, Jek. Jek, bola kat tanah, Jek. Cari-cari, cari ke mana? Dia ada ke mana tu? Thank you.
pun biasa lah kiri. Lima run up. Kau kau bagi macam itu, kau bagi lima kau kau. Dia putung lah tadi. Kau cakap kan dia, four dia ball, lima run up. Bukan speed, biasa. Kau tidak aku beritahu AK. Men. Eh macam ni boleh pukul kuat tu, susah tu. Thank you.
Thank you.
Alik panjang mana? Lain. Tak boleh lah. Yeah, stop, yeah, stop. Kau buat under plus, eh? Under plus? Ya, satu katin lah, masa tu. Nak buat semua ke? Yeah.
Belasang lagi lah Kirin. Sorang je soalnya. Sini tak ada ni berapa orang, come on.
pulak sini. Time out, time out. Captain minta, captain. Lambat, lambat, lambat. Captain minta cepat sebelum saya masuk. Lambat, lambat. Baik, baik, aku nikmat. Apa yang nampak itulah dia. Let's go.
Boringlah, ni bukan test lah. Tak, dia nak stay. Dia nak stay sampai habis. Dia biar dia masuk. Dia gerak, dia senyap. Kalau luar, dia bising. Ada tu je cikgu. Aduh. Hai tu je. Sampai simpasi pula. Thank you.
Tak. Si Azhar datang berapa tu? Jadi eh. Tak ni apa? Saya tahu saya lah. Lagi skor dah bukan jadi tu lah. Dan nak hujan ni. Tapi lepas tadi masukkan bola yang
Floppy kan. Maksudnya yang ada tu dia dah bagus lagi. Mati dia terus kan. Tapi ke 10-10 lah. Gamble lah kan. Skopa tak banyak. 10-7 budak tu dah dapat wicket. Dapat wicket. Tadi dia stop kan. Cash. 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 Ayam. Bola tu dah dapat wicket. Dia stop kan. Ha? Ha? Itulah. Bila bola tu dah balik. Dia dah. Cucu dah lari. Emang dia bagi Carol kan? Thank you.
2 6. Tadi dah dapat 2 kali 6. Weh. Bet mahal-mahal lama tu. Well bet lah Zaid. Eh, beja dah masuk belum? Beja belum kan? Tunggu beja lah. Sebelah kan ada beja. Masrul. Sebelah kan? Masrul lah. Sana siapa? Beja lah? Haa. Oh. Asrama tu boleh masuk berapa orang tu? Itu? Ha. Sekarang 20. Oh. Masa tu lah. Budak projek. Nak masuk 120. Biasa kadang tahun-tahun ni pun 70 orang. Oh.
Last weekend. Kau lempangkan sikit tu. Kau tahu ni Kelantan merah semua. Hari tu dah dulu datang pink. Mentang-mentang masa tu apa Datuk Wida. Datuk Wida bagi siapa pet tu dia cap pink tu. Kau dah tahan. Dia ambil aura pun. Bukan Bida yang tu. Ada. Tak, dia memang ambil aura dia je. Dia pilih apa tu kan? Dia pilih apa? Masa tu Datuk Bida. Bida. Bida kan tanya Kelantan. Tak pilih Randa ni ke? Dia jadi so far. Presiden tu. Jangan. Thank you.
Tapi sembilan.
Tiga bola. Ringan. Dua kali enam. Dah cakap dah, aku sungguh rehatkan si Faizal tu. Satu sembilan sembilan. Nasib baik, betul tak? Yes, baik. Sampai. Kita berjaya mengagalkan misi diorang. Aku dah cakap, Jal. Kau tak payah main hari ni. Leging. Bukan bagus pun. Saya nak tanya. Kita berjaya mengagalkan diorang. Tak ada motivasi. Ayah.